Betul ke? Perahu Aswan ni apa aku buka ni anda? Kau ni lagi mana last orang lain ni je? Ini aku hari ni cuma sambil kerja bos bantu dia, aku dia kerja ni sambil baru kita itu ada tahu sih hari ni. Ini puni kecik ni ada juga kan kerja mana? Kalau kita orang lain ni je, tapi dia tu. Jadi ni mungkin sini. Jadi tengah tu cyber mana ni sini jadi ni. Mereka rosak stokan pasal ni bos bina aja. Jadi ni mereka batu kalau ada orang tiar pun mereka lagi cepat tiar orang. Jadi stage tu suruh ni dengan kami tu pada agak sih tu macam tu tu yang korang korang ni aja. Mereka kami makan ni bayar tu. Suruh macam pada na, macam tu dia awal ni ada di public di mana ada di pelajar di mana ada si kerja mana ada orang. बिगारी जस्तो बीक माया जस्तो फील होता है क्या? तो जस्तो फील ना होने पर नहीं हो आखों ही नाराम रहो क्या? बल्कि बड़ा लग रहा है किसी को डाला है बल्कि नहीं जो टेंगला फाट जाना लाये नया बाज क्यों होते होते हैं ना तीव्र होते ही नया बाजार होते ही किसके किसके आने आने को ची टेंगला फाट जाना बंदा यो बाड़ो डिस्टेंस ले जाए शॉर्टकट हो पर आप रिंग रोड में आज सी आनंद में जो तो भीतर का नहीं ini kalau nanti bintara ada, ada kalau tu minat pun kita rasa, antes pasi dia macam, kalau bintara ada, tiu, tapi lagi antara yang lain tu try kan pun. Ekcuali tiu, macam mana tu, biasa kita pasi. Tahu, so which one is better mana? राजू प्यार ना खरियो डरियो राजू लाइक कॉल कर रहा है वो तो ना तो आज तो ही राजू होने उठाने तो मैं कसम ये पुकी सही पच्ची तैयार ही तो आती बैठी यार तो बना कब पढ़ने आती यार इसलिए रूम में जाओ क्या?
भइरहेको छैन, रेकर्डिङ बन्द गरेर जानुपर्छ।